Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mengutuskan sariah, sariah ni adalah rombongan kecil, satu pasukan kecil yang ditugaskan untuk menjaga kawasan-kawasan tertentu, mengawal keselamatan Madinah Al-Munawarah yang ketika itu adalah satu kota yang kecil. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam hadis yang mulia, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Umirtu biqaryatin taqulu al-qura", yaquluna laha Yathrib wa hiya al-Madinah. Aku diperintahkan untuk me- Berhijrah ke satu kampung yang akan memakan kampung-kampung yang lain. Mereka, yakni orang-orang kafir, memanggilnya dengan Yathrib dan dia adalah Madinah. Baik. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, "Yas'aluna k'anil ka syahril Haram." Italin fih. Mereka bertanya kepada Engkau. Para Sahabat radhiyallahu anhu majmain bertanya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tentang peperangan yang yang terpaksa dilakukan ketika bulan haram. Tuan-tuan. Ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam melantik satu rombongan satu kumpulan syariah untuk menjaga satu kawasan. Ada beberapa syariah yang dipecah-pecahkan. Ada syariah uh, Hamzah bin Abdul Muttalib, ada syariah Mus'ab bin Umair. Ada beberapa syariah yang dijalankan setiap hari. Dan one of them, ketika mana bulan haram. Tonton tahu ke bulan haram. Bulan haram ni adalah bulan yang mana orang-orang Arab tidak melakukan pertumpahan darah. Dia boleh kata sebagai bulan ceasefire. Dan itu adalah adat Arab dan diterima bahkan diislamisasikan. Diangkat dalam dalam Islam. Juga diangkat sebagai bulan haram. Kalau Zul Zulhijjah, Muharram ini tiga bulan yang bersambung. Ada satu lagi bulan Rajab. Ah ha, bulan Rajab. Ketika bulan haram ini berlakunya satu pertembungan di mana ketika ketika mana syariah ini mengawal tempat-tempat yang telah ditentukan. Berlaku satu pertemuan di mana adanya satu rombongan orang-orang musyrikin Makkah yang melalui kawasan mereka yang sedang berkawal ketika itu. Dan keadaan itu adalah keadaan di mana rombongan musyrikin itu sangat mencurigakan. Maka berlakulah pertembungan, peperangan sehingga akhirnya semua ahli rombongan musyrikin itu dibunuh. Dan ini berlaku dalam peperangan, eh dalam bulan haram. Dan jelas sekali bulan haram sebelumnya telah pun diharamkan dalam Islam untuk berperang. Dan ini adalah daripada zaman sebelum Islam lagi. Dan Islam mengangkatnya sebagai agama. Yes, aluna kaani syahril haram kita linfi. Mereka bertanya kepada engkau tentang pembunuhan yang mereka lakukan dalam bulan haram. Qul kita fihi kabir. Katakanlah wahai Muhammad, peperangan yang mereka lakukan itu, adalah satu dosa yang besar. Ia ini berperang di bulan haram adalah dosa besar. Ha, macam mana ni? Kan sahabat yang perang ni. Takkanlah para sahabat melakukan satu dosa yang besar. Kita pernah dengar ke mana-mana sahabat melakukan satu dosa yang besar selepas Islamnya mereka? Allah Subhanahu Wa Taala sebut Qul kita fihi kabir. Katakanlah wahai Muhammad berperang di dalam bulan haram adalah dosa besar. Wasadun an sabillillahi wa kufrum bihi. Tapi, ha, ada tapi. Perbuatan mereka, yang ini orang-orang musyrikin Makkah, yang menghalang manusia daripada jalan Allah. Wasaddun an sabilillah. Wa kufrum bihi. Dan perbuatan kufur mereka kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Yang ini mereka bukan saja kufur dari sudut dari sudut i'tiqat. Tapi mereka kufur dari sudut tindakan, perlakuan, keputusan. Mereka menghalang Nabi SAW daripada masuk untuk melaksanakan umrah. Mereka menawarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam perjanjian yang berat sebelah, dinamakan sebagai perjanjian Hudaybiyah dan Nabi setuju dengan perjanjian tersebut. Perbuatan mereka, tindakan mereka adalah menghalang manusia dari perjalanan Allah dan mereka kufur, mereka ingkar dengan Allah Subhanahu wa taala. Wal Masjidil Haram dan mereka menghalang manusia daripada datang ke Masjidil Haram. Bila Allah Subhanahu wa taala sebut tentang mereka menghalang manusia daripada jalan Allah mereka menghalang manusia daripada masuk ke Masjidil Haram tentu sekali ayat ini belum lagi perang badar ayat ini belum lagi perang badar Maka ini adalah antara hijrah nabi yang awal tahun pertama hijrah ke tahun ke dua hijrah perang badar berlaku bila tahun kedua hijrah perang uhud tahun ketiga hijrah perang khandak di antara tahun keempat ataupun kelima ada perbezaan pendapat di kalangan para sahabat radhiyallahu anhu majmain kerana mereka tidak me mengira mereka tidak menghitung-hitung tahun dan bulan tahun hijri ini diasaskan diangkat sebagai kiraan asas tahunan di zaman ada bermula daripada zaman Umar bin Khattab radhiyallahu an Umar bin Khattab radhiyallahu an yang mengasaskan kiraan tahun hijri sebelum-sebelum tu para sahabat radhiyallahu an majmain tidak mengira Kemudian berlakunya perjanjian Hudaibiyah pada tahun ke-6 Hijrah. Tahun ke-7 Hijrah berlakunya umrah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disebut sebagai Umratul Qada yang menggantikan sebelumnya. Dan kemudian pada tahun ke-8 Hijrah berlakunya Fathu Makkah. Tahun ke-9 Hijrah, siapa tahu apa yang berlaku? At least kena tahu setiap tahun tu apa yang berlaku dan kita faham bagaimana sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tahun ke-9 Hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam menghantar Khalid bin Al-Walid Abu Bakar As-Siddiq dan juga Ali bin Abi Talib untuk meruntuhkan berhala-berhala yang ada di sekitar di sekitar Makkah termasuklah di Kaabah. Tahun ke-10 Nabi sallallahu alaihi wasallam datang untuk melaksanakan haji tahun ke-11 Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Ada sebahagian menyebutkan pada tahun ke-10 beberapa tahun selepas daripada Allahumma salli Muhammad selepas daripada baliknya haji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan perempuan, azzakumullah. Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini menyebutkan pembunuhan, fitnah, uruhara yang mereka, mereka lakukan. Mereka menghalang manusia daripada agama Allah. Itu adalah lebih besar daripada membunuh mereka pada bulan haram. Wa ikhraju ahlihi minhu. Dan mereka juga mengusir ahli Makkah itu daripada Makkah. Mereka bukanlah mereka mengusir secara direct Tetapi perbuatan mereka itu Memang menindas sehingga terpaksa Ahli Makkah ini keluar daripadanya Tak boleh nak lagi nak stay Tak boleh lagi nak nak bertahan Akbaru indallah. Allah Itu lebih besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Beberapa hari yang lepas dalam pertemuan kelas lelaki Ada yang tanya saya Bagaimana saya boleh menghukumi Pepsi, Coca-Cola itu sebagai minuman yang haram. Sedangkan ianya adalah minuman yang jelas sekali halal dari sudut pembuatannya. Namun ada sebab lain yang menjadikan dia haram. Apabila syarikat-syarikat ini adalah syarikat yang memang menaja tentera-tentera Israel. Secara zahir mereka menyebutkan dan itu adalah kita boleh baca pun. Kita boleh tengok pun. Kita boleh kaji sendiri apa yang uh, disalurkan kepada uh, IDF. Ini bukan company dengan company tapi memang untuk tujuan peperangan. Maka jelas sekali kita boleh faham daripada ayat ini juga menunjukkan bahawa sebenarnya wal fitnatu akbaru minal qatl. Fitnah huru-hara yang mereka lakukan, kerosakan, kejahatan itu lebih dahsyat daripada membunuh mereka. Dan hari ini kali ini Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan uslub menggunakan bahasa akbar lebih besar. Asyaddu sebelum ni lebih dahsyat, akbar lebih besar. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Dan orang-orang kafir itu. Mereka sentiasa, mereka tetap akan memerangi kalian. Hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Sehinggalah mereka berjaya memalingkan kalian daripada daripada agama kalian. Selagi mereka mampu Tuan-tuan dan -tuan, perempuan A'izzakumullah What do we expect Dengan apa yang ada di hadapan kita hari ini Selepas kita membacakan ayat ini Allah subhanahu wa ta'ala secara jelas menyebutkan Mereka akan tetap memerangi kalian Sehinggalah kalian keluar daripada agama kalian Dan mereka akan lakukan itu Ini ah. Semampu mereka, selagi mereka mampu Adakah kita menyangka bahawa Israel akan letih memerangi Palestin. Adakah kita menyangka Amerika akan letih menyokong Israel? Allah Subhanahu wa Taala menyebutkan ini setelah selagi mereka mampu dan Allah Subhanahu wa Taala menyebutkan walayyalu mereka akan sentiasa la yazal maksudnya berterusan. Hatta yarudukum andinikum sehingga kalian meninggalkan agama kalian mereka akan terus memerangi abu ulaka alayya wa abu, abu. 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 abu.